يسير ولا تعسر وأنت ميسر يعسر. أما بعد، teruskan lagi pengajian kita dalam ilmu al-mantiq dalam halaqah yang ketiga, masih dalam perbincangan tasawur, dalam bahagian tasawuran pada fasal faslun fi bayanil kulli wal kulliyati wal juz'i wal juz'iyah. Tengok pada mata yang pertama, al-kullu hukmuna alal majmu'i. Al-kullu hukmuna alal majmu'i ka kullu dhaka laysa dha wuku'i. Al-kullu, al-kullu tu buat dalam kurungan lah, maksud istilah al-kullu tu kita nak bezakan di antara al-kull dengan al-kulliyah, al-juz dengan al-juz'iyah. Sebelum ni kita dah ambil al-kulli dengan al-juz'i, jadi kalau kita gabung semua berlaku perbezaan di antara al-kul, al-kulli, al-kulliyah, al-juz, al-juz'i dengan al-juz'iyah. Semua tu istilah yang digunakan pada benda-benda yang berbeza. Okay, cuma dah, kita dah bincang sebelum ni kulli dengan juz'i. Dalam fasal ni nak bezakan di antara kul dengan kulliyah, juz dengan juz'iyah dari segi mustalah. Okay, al-kullu dalam kurungan hukmuna alal majmu'i, hukum kita terhadap keseluruhan. Al-kullu, al-kullu ni istilah yang kita gunakan apabila kita sebut satu perkara yang banyak dan kita bukan hukumkan untuk setiap individu secara personal, tapi kita kata, contoh kita kata orang, contoh kita cakap orang bangi, kata orang Shah Alam, maksudnya kita cakap atas nisbah, kata orang bangi ni semuanya baik. Ayat kita tu, orang bangi semuanya baik. Orang bangi semuanya baik tu, kita gunakan al-kul di situ. Maksudnya kita hukum di atas, kita panggil apa? Pukul rata, kita panggil apa istilah Melayu? Pukul rata tu, ialah bukan bahasa baku. Pukul rata faham kan? Pukul rata lah. Maksudnya, kalau sendiri setiap individu ada yang tak termasuk dengan hukum tu. Jadi, itu dimasukkan dengan al-kullu. Al-kullu ni kita cakap, kita hukumkan dalam satu jumlah yang banyak, tapi berdasarkan majoriti je, bukan satu per satu. Al-kullu hukmuna alal majmu'i. Kullu-kullu tu kita hukum secara keseluruhan. Dia bagi contoh di sini, ka kullu dha ka laysa dha wuku'i. Itu contoh. Ka kullu dha ka laysa dha wuku'i tu kata-kata Nabi. Kullu dhaka laysa dha wuku'i tu kata-kata Nabi daripada peristiwa, kalau biasa dengar peristiwa Dhul-Yadain, yang ketika mana Nabi sepatutnya semain 4 rakaat tapi Nabi semain 2 rakaat. Lalu ditanya kepada Nabi, adakah kamu kosarkan sembahyang ataupun kamu lupa? Dhul-Yadain ni tanya kepada Nabi, adakah kamu kosarkan sembahyang tersebut ataupun lupa? Dia tanya kepada Nabi, sebab sepatutnya semain 4 rakaat tapi Nabi semain 2 dan bagi salam. Lalu ditanya, adakah kamu qasarkan solat ataupun kamu lupa? Lalu Nabi jawab, kullu dhaka laysa dha wuku'i. Ataupun ayat asalnya, kullu dhalika lam yakun. Hadisnya macam tu, tapi bila nak jadikan bit, dia tukar sikit kan. Tak dapat nak datangkan nas secara sebiji. Ayat asalnya, kullu dhalika lam yakun. Jawapan Nabi cakap apa? Semuanya tak berlaku. Semuanya tak. Soalannya, adakah kamu qasarkan sembahyang tersebut ataupun kamu lupa? Nabi jawab, kullu dhalika lam yakun. Semuanya tak berlaku. Aku tak qasar, aku tak lupa. Okey. Yang buat matan, Syekh Akhdai, dia bagi contoh. Dia bagi contoh, inilah dia bagi contoh. Dia kata perkataan Nabi kullu dhalika lam yakun tu adalah daripada kullu yang inilah, al-kul. Sebab kita ada, sekejap lagi kita ada kuliah. Kuliah lawan dia. Bagi tahu siap-siap lah. Kuliah ni bila kita sebut kul, maksudnya setiap sesuatu, setiap satu daripada kamu sebut tadi tak berlaku. Jadi kalau kita cakap orang tempat tu baik, maksudnya kita kata setiap individu, atau kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang berjamu pastinya mati. Maksudnya ketika tu kullu tu kullu kuliah. Kuliah ni kita akan hukumkan setiap individu. Okay, sekarang ni kullu yang pertama ni, al-kul ni kita hanya hukumkan terhadap keseluruhan ataupun hasil gabungan.
Jadi dalam berlaku khilaf pada mentakwil hadis ni, ada yang katakan kul ni adalah kul ni, kul yang pertama, tapi yang rajihnya kul ni adalah kulliyah, sebab ada hujah-hujah dia. Okey, kita tengok dulu kenapa di antara Syekh Akhdari yang buat matan ni, dia jadikan contoh perkataan Nabi tu dalam kul, kita panggil ini kul majmu', kita panggil istilahnya kul majmu', yang satu lagi kita panggil kulliyah. Sebab apa? Dia nak keluarkan, dia nak selamatkan berlakunya al-kadhib pada pada sisi Nabi lah. Sebab kita dah takdifkan as-sidqu al-kadhib ni mutabaqatul khabar lil waqi'. Mesti apa yang dikata tu kena dengan realiti. Okey, sekarang ni realitinya mesti salah satu pada dua. Dia tak nak bila realitinya mesti berlaku salah satu. Sama ada Nabi nak qasar ataupun Nabi luput, mesti salah satu. Jadinya pendapat yang mengatakan kata Nabi kullu dhali kalam yakun, dia nak selamatkan Nabi daripada berlaku kadhib, dia kata kullu yang dimaksudkan pada Nabi itu adalah kullu ni. Maksudnya apa? Kedua-duanya tak. Kedua-duanya tak, bukan maksud satu persatu. Aku tak qasar dan lupa secara serentak. Maksudnya bila kullu yang pertama ni hasil gabungan, dia bukan satu persatu. Maksudnya bukan dalam masa yang sama aku qasar dan aku lupa. Tak. Maksudnya hasil gabungan. Sebab apa dia nak selamatkan Nabi daripada berlaku kadhib pada sisi Nabi? Itu pendapat Al-Akhdari. Tapi kalau masuk pada syarah, mana-mana kitab, tak kira lah syarah ni syarah Imam Al-Quais ni, kalau masuk syarah-syarah yang lain sekalipun, atau kepada hasyah-hasyah, semuanya bawa pendapat yang lain mengatakan kullu tu adalah kuliah, sebab ada dalil-dalil dia. Salah satunya sebab soalan yang didatangkan, aqasuratis salah am nasita ya Rasulullah, dia kata aqasuratis salatu am nasita ya Rasulullah, adakah solat tadi qasar ataupun engkau lupa? Dalam bahasa Arab bila digunakan am, am ni digunakan untuk, kita panggil dalam istilah bahasa Arab, istifham li talabi ta'yin. Maksudnya dia nak tanya kepada orang yang ditanya, adakah berlaku salah satu bila gunakan am, ini ataupun ini. Dia nak jawapan, jawapan dia bukan ya ataupun tidak, jawapan dia mesti sebut qasar ataupun nasi. Qasar tu ataupun nasi bila guna am. Am ni jawapan dia mesti ta'yin, mesti dia sebut salah satu. Itu di antara dalil-dalil kukuh yang mengatakan kul tu kul kulliyah, bukan kul kul majmu'. Yang kedua, selepas Nabi cakap kullu dhalika lam yakun, yang bertanya Zulaidan tadi jawab pula bal ba'du dhalika kan, dia kata bal ba'du dhalika qad kan, akan tapi salah satu mesti berlaku. Jawapan tadi menunjukkan bahawasanya benda tadi bukan kul majmu', tapi kul kul jami'. Okay, cuma contoh ni semata-mata nak bawa pandangan, pandangan yang ni lah, pandangan Syekh Akhdari terhadap kata-kata Nabi tu, sebab nak selamatkan. Tak apalah, apa-apa pun niatnya baik lah. Cuma last sekali, pendapat rajih yang mengatakan kul tu ni, dia ta'wil macam mana? Dia ta'wil tetap tak kasih, sebab apa? Melihat kepada zon. Ketika Nabi jawab tu, memang Nabi zon tak berlaku kedua-duanya. Ketika Nabi sebut kullu dhalika lam yakun, Nabi zon ketika cakap tu kedua-duanya tak berlaku. Jadi tak juga tak berlaku nisbah kazib pada hak Nabi. Okey, boleh. Jadi contoh tu tak nilah. Contoh tu secara rajihnya tak tepatlah. Kullu dhalika lam, kullu dhalika laysa dawku. Contoh untuk peristiwa Zuliadah bersama Rasulullah tu tak tepat. Sebab apa? Kullu situ kul yang kita akan bincang selepas ni. Okey, jadi kullu yang hukum alal majmu' macam kita cakap tadilah. Kita cakap satu benda, tapi kita pukul rata, bukan kita nak cakap setiap individu. Apa-apa contohlah, kita kata dengan ni bolehlah kita takwil ayat-ayat kita kalau dalam berhujah. Contoh kita cakap, contohlah cikgu kata, semua datang ke? Semua datang hari ni. Semua datang hari ni. Contoh kita kata semua datang, tapi dengan kita kata semua atas majmuk, bukan semua mengikut individu. Sebab kullu tak ada dua. Kalau kita kata al-majmuk, kita bukan kata hukum atas setiap individu. Bait yang kedua, wahaythuma likulli fardin hukima, wahaythuma likulli fardin hukima, ketika mana setiap individu diletakkan hukum, ketika mana setiap
individu diletakkan hukum. Fa innahu kulliyatun qad ulima, ketika itu kita kenali dia sebagai kulliyah. Jikalau kalam kita tadi kita tuju kepada kesemua individu tanpa pengecualian, kalau kita kata semua itu 100 orang dan hukum tu kena pada ke-100, ketika tu kita namakan dia sebagai kulliyah. Dalam syarah dia bagi contoh yang paling jelas lah, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti merasai mati. Maksudnya kullu dalam ayat tu tak ada sebarang pengecualian. Kullu tu kita panggil sebagai kulliyah, kulliyah, kul yang nak hukumkan pada setiap individu. Okay, habis beza di antara kul dengan kulliyah. Beza kul dengan kulliyah, kul ni kita cakap tapi kita hukum pukul rata lah. Kita pukul rata, kita tak tuju kepada setiap seorang-seorang tapi secara umum. Macam kita cakap lah, macam cakap, bagi contoh semalam lah, lelaki lebih baik daripada perempuan. Hukum kita pada ayat tu walaupun tak ada kata semua, bila kita sebut lelaki lebih baik daripada perempuan, jadi kebiasaannya kebanyakan lelaki lebih baik daripada perempuan. Kalau kuliah pula, kita hukum satu persatu tanpa pengecualian. Okay, sekarang ni lawan dia juz'i dengan juz'iyah. Pasang dia macam ni, bila kul, pasang dia juz. Kuliah, pasang dia juz'iyah lah. Okay, wal hukmu lil ba'di huwal juz'iyah. Bik yang ketiga, wal hukmu lil ba'di huwal juz'iyah. Kalau kita hukumkan kepada sesetengah pihak, hukum kita tersebut kita panggil sebagai juz'i. Kalau kita letak sebahagian orang datang, sebahagian apa-apa hukum terhadap sebahagian, namanya kita sebut sebagai juz'i. Juz'iyah, juz'iyah. Okay, sebahagian pelajar itu berjaya. Maksudnya apa-apa hukum yang berbentuk bukan berbentuk kul, bila satu ayat kita tuju secara menyeluruh, dia sama ada dua, sama ada kul ataupun kuliah. Kalau kita tuju semua secara pukul rata, ketika itu kita namakan kul. Kalau kita nak tuju kepada satu persatu, kita panggil kuliah. Asalkan kita hukum separuh, terus nama juz'iyah. Habis tu juz apa? Juz tak ada kena-mena. Juz'u tu maksud dia lain. Okay. Juz'iyah ni asalkan kita hukum kepada separuh, kita namakan dia sebagai juz'iyah. Juz'u tu pula apa? Al-juz'u tu bukan hukum kita terhadap satu perkara, tak. Al-juz'u tu kita terjemahkan dia hasil dia, al-juz'u ni, al-juz'u bersama al-juz'u akan terlahirnya al-kullu. Maksudnya ma tarakkaba minhu wa min ghairihi al-kullu. Al-juz'u ni benda yang kalau gabungkan dia tu nama dia al-juz'u. Juz'u ni maksud dia sebahagian. Kalau kita tambah dengan sebahagian al-juz'u yang lain, sama dengan al-kullu. Maksudnya al-juz'u ni istilah sebahagian untuk al-kullu. Tapi bukan al-juz'iyah tadi kita nak hukumkan untuk setengah benda, tapi tak ada kena-mena istilah al-juz'u tu. Contohlah kita kata manusia ni tubuh badan manusia kita panggil al-kullu. Jadi al-juz'u tu apa? Tangan, kaki, kepala. Jadi itu panggil juz'u. Juz'u bagi kul. Jadi kullu tu benda yang terhasil daripada ajza. Juz'u tu jamak dia ajza, jamak taksir dia. Maksudnya al-kullu ni terhasil daripada juzuk-juzuk. Kemungkinan dua juzuk, kemungkinan tiga juzuk ataupun lebih, tapi hasil daripada juzuk-juzuk tadi lah keluarnya al-kull. Dan kita tadi al-kull tu kita hukmuna alal majmu'an. Jadi bawah dia tu ada juzuk-juzuk. Ya.
Malah kita ambil al-kulli dan al-juz'i, jadi tak bincang kat sini. Jadi kalau istilah enam, al-kulli, al-juz'i, al-kullu, wal-juz'u, al-kulliyah, wal-juz'iyah. Semua tak ada maksud-maksud dia. Kulli dan al-juz'i yang kita ambil semalam, al-kulli ni, kalau kita sebut, akal kita dapat gambarkan dua ataupun lebih. Al-juz'i, semata-mata dengan kita tersawarkan perkataan tu, kita tak dapat gambarkan kecuali satu. Contohnya hamba kan, al-kulli ni dalam penyematan mufhimun isyirah, benda-benda yang boleh kita gambarkan tu berlaku. Jadi okay, mengerti halik mula saya ambil ni al-kulliyah dengan al-juz'iyah. Sebab istilah al-kulliyah dengan al-juz'iyah ni memang untuk hukum di atas satu perkara. Kalau lah ayat tersebut kita gunakan, kita nak isbatkan ataupun kita nak nafi berbentuk keseluruhan, dan nafi tersebut untuk setiap satu persatu, ketika tu kita panggil dia sebagai al-kulliyah. Tak kira lah isbat ataupun nafi. Contohnya kita kata semua pelajar telah pun datang. Contoh, pelajar kelas ada 30 orang dan kita maksudkan memang ke 30-30-nya datang. Tiga, atau kita cakap tiada seorang pun pelajar yang gagal. Tiada seorang pun pelajar yang gagal. Apa-apa berbentuk hukum yang ala kulli fardin, setiap satu individu, ketika tu kita namakan ini sebagai al-kulliyah. Manakala kalau lawan dia, kita nak hukumkan di atas sebahagian. Maksudnya sebahagian, tak kira lah apa bentuk, sama ada isbat ataupun nafi, sebahagian ada ataupun kita kata sebahagian tidak ada, nama tu istilah yang diletakkan adalah al-juz'iyah. Jadi al-kulliyah memang jelas lawan dia adalah al-juz'iyah, sebab al-kulliyah hukum untuk keseluruhan, tapi melihat daripada setiap satu persatu individu. Al-juz'iyah hukum di atas sebahagian individu. Al-kullu dengan al-juz'u, al-kul, bila kita kata guna al-kul, al-kul ni kalau statement yang dibuat
kita sebut secara keseluruhan tanpa melihat setiap individu, tapi kita melihat kepada kebanyakan lah. Kita terjemah al-majmu' ni, kita kata kebanyakan. Contohnya kita kata masyarakat di masjid sekian tu berjaya menganjurkan. Bila ayat tu sebenarnya kita faham mungkin satu apa, kesemua penduduk, contoh penduduk di tempat tu berjaya menganjurkan perkara sekian-sekian. Jadi ayat tu kita panggil sebagai al-kul. Sebab apa? Benda tersebut tidak berlaku pada setiap individu, tapi berlaku secara nama umum je. Pukul rata kita panggil tadi kan. Okey, itu kita panggil sebagai al-kul. Lawan dia al-juz. Al-juz'u tu bukan hukum kepada satu-satu perkara, letak. Al-juz'u tu adalah satu istilah yang merupakan hasil daripada gabungan al-juz jamak dia ajza. Juz'un tambah juz'u contohnya, tambah dia akan terhasil kul. Juz'un juz'un. Contoh kita kata katil dibuat daripada kayu paku, betul kan? Jadi katil tu adalah al-kul, kayu paku tu kita panggil sebagai juz'u dia. Yang macam manusia lah, tubuh badan manusia tu kita panggil sebagai kul. Jadi apa juz'u dia? Juz'u dia kaki, tangan, kepala, tu panggil sebagai juz'u. Boleh situ. Cuma okay, itu dari segi maksud istilah yang digunakan. Kalau dalam kitab-kitab Torah, kita akan biasa jumpa satu, bila dalam dia membahagikan satu-satu perkara, dia akan kata perkara ni min taqsimi al-kulli ilal ajza. Kadang-kadang dia kata hazal bab min taqsimi al-kulli ila juz'iyati. Biasa guna dua istilah. Jadi bila berlaku satu taksim pembahagian, pembahagian ni sama ada al-kullu ila ajzai ataupun al-kullu ila juz'iyyah. Sebab kul bawah dia juz'u, al-kulli bawah dia juz'i. Perkataan juz'u kalau dijamakkan dia jadi ajza. Perkataan juz'i kalau dijamakkan dia jadi juz'iyyah. Jadi dalam ilmu mantik, dalam mana-mana kitab, biasa kita akan jumpa perbahasan adakah pembahagian tersebut. Okay, jadi kalau satu benda yang dibahagikan, dia mesti ada anak-anak kan, satu atau dua paling kurang ataupun lebih. Benda tu kita namakan kul ataupun al-kulli. Contohlah kita bahagikan apa? Contoh kita kata dalam nahwu al-kalimah, kata ismun wa fi'lun wa harfun ja'al ma'na. Kita dalam ilmu nahwu kita kalimah sama ada isim, fi'il ataupun huruf yang mengandungi maksud. Okay. Benda-benda macam ni ataupun dalam kitab fiqah ataupun dalam tauhid. Dalam tauhid ketika dia taksimkan hukum, dia pecahkan kepada hukum syar'i, kepada hukum akli, kepada hukum adil, apa-apa taksim, taksim tersebut sama ada taksim daripada bab al-kul ila ajza'i ataupun al-kulli ila juz'iyati. Jadi macam mana nak beza? Al-kulli ila ajza'i, sifir dia kita tak boleh nak ambil juz'u tersebut dan kita hukumkan dia adalah kul. Contohnya kita kata tubuh badan manusia, tangan, kaki, kepala, kan? Boleh tak kita cakap kaki adalah manusia?
tangan adalah manusia. Boleh tak? Tak boleh. Mana-mana, mana-mana taksim yang kalau kita ambil salah satu pembahagian tersebut dan kita tak boleh nak sebut tajuk besar dia, ketika tu dia dalam bab Al-Kul ila Ajizat. Contoh kita kata katil dibuat daripada kayu paku tadi kan? Boleh kita cakap kayu adalah katil? Tak boleh. Paku. Sebab apa? Dia hasil gabungan daripada keseluruhan benda tu lah baru di baru sah kita nak sebutkan dia sebagai Al-Kul. Sebab tu kat Al-Kul tadi kan Al-Hukmu Alal Majmu, hukum di atas keseluruhan. Maksudnya katil tidak akan dinamakan katil kecuali kalau kita gabungkan kesemua juzuk-juzuknya daripada kayu, paku, baru semata-mata kayu kita tak sah nak katakan kayu itu adalah katil. Itu Al-Kullu ila ajza'i. Macam manusia juga, hasil gabungan daripada tangan, kaki, kepala, barulah kita panggil dia sebagai manusia. Tapi kita tak boleh cakap tangan adalah manusia, kaki adalah. Tapi Al-Kulli ila juz'iyati, mana-mana taksim yang boleh buat sebaliknya. Satu perkara kita bahagi kepada tiga, satu tu kita boleh kata. Contoh ni, kalimah adalah isim, fi'il ataupun huruf. Kita boleh sebut isim adalah kalimah, betul ke tak? Fi'il adalah kalimah, betul ke tidak? Jadi huruf yang mengandungi maksud juga adalah kalimah. Ketika tu taksim tersebut kita panggil taksim Al-Kulli ila juz'iyati. Maksudnya juzuk-juzuk, setiap juzuk ni sah kita nak itlakkan nama kulli dia. Ketika tu dia mimbabi taksimil kulli ila juz'iyat. Jadi mana-mana taksim dalam kitab biasa akan jumpa istilah ni. Mimbabi taksimil kulli ila ajza'i ataupun mimbabi taksimil kulli ila juz'iyati. Beza dia macam mana? Ajza' dalam bab kul, dia tidak boleh berasing. Kalau dia berasing, setiap juzuk tidak boleh digunakan nama kul. Kan? Macam tadi kita katalah, contoh manusia, contoh kita kata rumah. Contoh rumah terdiri pada tiang, dinding, pintu. Jadi, hasil gabungan dinding, tiang, pintu tu baru kita boleh guna nama rumah. Tapi, salah satu juzuk kita boleh kata tiang adalah rumah, dinding adalah rumah, pintu adalah rumah, tak boleh. Jadi, ketika tu taksim tersebut adalah taksim Al-Kul ila ajza'i. Sebab Al-Kul tidak dinamakan Al-Kul selain selepas kita dapat gambarkan gabungan juzuk-juzuk dia. Sebaliknya Al-Kulli, setiap taksim tersebut kita boleh jadikan dia sebagai nama. Contohnya tadi lah, kita boleh cakap kalimah terbahagi kepada isim, fi'il dan huruf. Kita boleh sebut isim adalah kalimah, fi'il adalah kalimah, haraf adalah kalimah. Itu dari segi istilah yang digunakan dalam mana-mana ilmu. Kul bawah dia juzuk, kulli bawah dia juz'i. Boleh. Ya, ya. Aha. Kullu dhalika lam yakun, yang Syekh Akhdari yang buat matan, dia kata kul tersebut adalah kul yang pertama. Kul yang pertama lah kul, bukan kulliyah. Sebab dia nak selamatkan Nabi daripada berlakunya katib. Maksudnya dia kata Nabi maksudkan di situ tidak berlaku kedua-dua tu secara serentak, secara majmuk. Kalau kul tu adalah kul yang pertama, yang dimaksudkan adalah qasar dan lupa tadi tidak berlaku secara serentak. Itu yang maksudnya kun mudhalika lam yakun. Maksudnya Syekh Al-Ghari terjemahkan maksudnya kedua-dua tadi tidak berlaku. Maksudnya kedua-dua tadi tidak berlaku secara sekali. Tapi mana-mana syarah kepada matan semua tak setuju dengan pendapat dia. Semua kata sebaliknya. Kul yang dimaksudkan dalam hadis Nabi kun mudhalika lam yakun tu adalah kul kulliyah. Maksudnya setiap satu, terjemahan dia, setiap satu dari yang kamu nyatakan tadi tidak berlaku. Maksudnya lupa sahaja tak berlaku, kasar sahaja pun tak berlaku. Tapi zahirnya akan isbatkan ghazib pada diri Rasulullah. Sebab apa? Mesti salah satu berlaku. Sebab memang ketika tu Nabi sembahyang 2 rakaat, bukan 4 rakaat. Sama ada kasar ataupun lupa. Jadi macam mana yang kata kul tersebut adalah kuliah mentakwil hadis tu, dia kata Nabi menjawab atas zon dia. Mungkinlah Nabi rasa dia sembahyang cukup 4 rakaat ketika tu. Dia jawablah setiap satu daripada tadi tak berlaku atas zon dia. Ketika tu selamat daripada kita sandarkan ghazib.
hak Nabi. Selagi mana ada keluar je, ketika tu bukan kuliah. Sebab kuliah ni macam tadi, contoh yang dia bagi, kullu nafsin za'iqatul maut. Kita akan terjemah, setiap yang bernyawa pasti merasai mati tanpa pengecualian. Barulah kul tu jadi kuliah. Itu secara akaliah atau secara realiti? Apa dia? Sama ada, kalau ayat yang kita guna tu secara realiti, tengok pada realiti, tengoklah. Ini memang dari segi nas kita faham, dari akli semua kita faham yang kullu nafsin za'iqatul maut tu kuliah. Macam mana hadis ni? Yang mana? Kullu bid'ah. Oh, kullu bid'ah tu yang pertama, bukan yang kulli. Sebab kalau sebab bid'ah bukan kesemuanya dhalalah lah. Ketika tu kull tu bukan kulliah. Kull yang digunakan di situ bukan kulliah. Sebab kalau kulliah setiap satu. Ada yang hasanah. Maksudnya kebanyakan kull yang pertama kita terjemah sebagai kebanyakan. Kul yang kedua tu setiap satu tanpa pengecualian. Mana-mana yang kita terjemah sebagai kebanyakan tu, itu yang kul yang utama tu. Itu penting kita dibezakan antara kul yang dengan masuk majmuk dengan kul yang, maksudnya kebanyakan bid'ah yang berlaku tu adalah dalalah, tapi bukan semua. Kalau dia tak ngaji tu, dia tak ngaji mati. Maksudnya salahlah kat situ. Jangan ambil kul tu kul yang kedua, padahal kul tu kul yang pertama. Benda tu jelas lah. Sebab ta'arif bid'ah perkara yang tak berlaku. Bukan semua perkara yang tak berlaku pada zaman Nabi. Jadi dia kata yang bid'ah tu ada perkara ibadat, perkara yang bukan ibadat. Tapi tetap kita tak nak itulahkan dolar lah pada setiap satu perkara. Ketika kul tu tak kena kat dia. Kul tu, ya, tu yang dimasukkan kul tu, kul yang pertama tu lah. Bukan kul yang kuliah. Mungkin kul yang kedua tu boleh. Wa kullu dalalatin finnar. Itu baru kuliah. Setiap yang sesat tu ke neraka. Melihat kepada realiti, melihat kepada nas, melihat kepada umur. Kalau ayat statement kita yang biasa-biasa, melihat kepada qasad orang yang berkata. Orang yang berkata. Macam kita, ayat yang kita, biasa kita gunakan, jemaah majid tu, ya Allah, teruk tu. Ada ke semua betul? Gitu. Maksud kita tu, jemaah majid tu, Ayat tu yang kita faham tu, maksudnya, apa-apa ayat yang hukum di atas keseluruhan, kadang-kadang hukum tu, setiap seorang individu, kadang-kadang, Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa. Bukan semua. Silsilah hukum tu tak sampai satu juzuk pun kan. Maksudnya ayat tu sendiri, dia ada sama ada kul majmuk ataupun kul jami'ah. Ataupun kita panggil kuliah tadi. Kalau bahasa ni macam mana? Takkan Melayu hilang di dunia? Ayat tu salah tu. Memang akan hilang. Tak kena dengan hukum. Boleh habis kat tu. Okay, habis kat tu. Itu semua perkara-perkara yang nak sampai kepada topik utama dalam tasawur yang kita panggil sebagai qaul syarih, fasal yang selepas ni. Faslun fi al-mu'arrifat. Jelas. Wal juz'u ma'rifatuhu jaliyah. Maksudnya kata al juz'u mengendalinya amatlah jelas. Maksudnya dia tak datang ke ta'rif lah. Benda lain semua dia datang ke ta'rif. Tatu hukmun ala kulli fardin al hukmun sampai al juz'u ma'rifatuhu jaliyah. Al juz'u tu nak kenal dia amatlah senang, amatlah jelas. مُعَرَّفٌ عَلَى ثَلَاثَةٍ قُسِمٍ
haddun wa rasmiyun wa lafziyun udim. Mu'arrafun ala thalathatin husim haddun wa rasmiyun wa lafziyun udim. Okay, benda yang kita mu'arraf ni benda yang kita nak takrifkan, benda yang kita nak definisikan. Ala thalathatin husim terbahagi kepada tiga. Bila kita nak definisi satu perkara, ada tiga cara pilihan. Kita ada tiga pilihan. Ataupun kalau kita nampak takrif yang tertulis dalam satu-satu buku, kita boleh kata takrif tersebut apa jenis dia. Salah satu daripada tiga yang dia akan sebut. Yang pertama dinamakan sebagai haddun. Kalau cukup syarat, kita akan panggil takrif ni adalah takrif bil haddi. Atau terjemahan senangnya, had tu bizzat. Maksudnya dia menggunakan takrif dengan zat. Maksudnya dia cari perkara yang tak dapat lari tidak daripada perkara yang dia nak takrifkan sebut. Benda yang berada pada perkara yang dia nak takrifkan. Yang kedua, rasmi. Rasmi ni lebih kepada sifat. Dia mentakrifkan sesuatu perkara dengan sifat. Contoh kita bagi senang sebelum ni, macam ada apa ilmu mantik? Kita berkata ilmu mantik, ilmu yang diletakkan, katalah ilmu yang terbahagi kepada tasawur dan tasdik. Contohnya, tapi dia gunakan perkara-perkara yang merupakan zat mantik tu sendiri. Tapi kalau dia kata ilmu mantik adalah ilmu yang untuk memelihara orang mempelajarinya daripada tersalah dalam berfikir, kalau itu kita panggil sifat, arat. Ketika tu takrif tersebut takrif berrasmi. Tapi adalah dia akan terperincikan satu-satu. Ilmu nahu contohnya, maksudnya mana-mana benda kita boleh pilih. Ilmu nahu, kalau kita kata ilmu nahu adalah ilmu yang diletakkan kaedah, yang mana dengan kaedah tersebut kita dapat mengetahui perubahan akhir kalimah. Itu kita panggil ta'rif bil haddi. Kalau kata ilmu nahu adalah ilmu yang menyelamatkan orang yang mengetahuinya daripada tersalah dalam bertutur. Itu ta'rif bil rasmi contohnya. Okay. Jadi ta'rif ni ada ta'rif bil haddi, ada ta'rif bil rasmi. Yang terakhir, ta'rif lafzi. Lafzi ni ta'rif lafaz dengan lafaz. Contohnya, orang tanya kita, kita datangkan yang seerti. Tapi yang pertama tu tak makruf. Contohnya apa? Okay, orang tanya apa kita bahasa Melayu apa dia? Lapa. Apa dia? Lapa. Lapa? Apa tu? Apa-apa benda lah. Biasanya kalau bahasa Arab, tak apalah ada banyak perkataan yang sama. Contohnya apa dia beras? Orang tanya beras. Ada perkataan seerti dengan beras? Beras tu senang tau. Beras tak, tak boleh. Di dua perkataan, perkataan yang pertama tu kurang masyhur, menyebabkan orang tanya. Nak dua-dua bahasa bersurat lah kan. Kebunuk tu. Biasa, dalam bahasa Arab, biasanya kamus-kamus yang seerti tu, yang tu lah maksudnya, datangkan takrif dengan lafaz yang lebih jelas daripada perkataan tersebut. Kira-kira kita panggil takrif tersebut takrif bil lafzi. Maksudnya datangkan dengan lafaz yang seerti. Macam duduk tadi dalam bahasa Arab kan ada al-qu'ud dengan al-julus. Kita al-qu'ud wal-julus. Maksud takrif yang seerti tapi dengan menggunakan perkataan-perkataan yang lebih jelas daripada lafaz tadi. Okay, itu pembahagian yang pertama. Okay, lepas ni baru kita akan pecah apa yang kita ambil dalam kuliah yang lima semalam. Jadi dalam baik, yang pertama dia cakap takrifnya ada tiga jenis, had, rasmi dengan lafzi. Setiap daripada satu tu, dia akan pecah, bukan setiap daripada satu. Had dan rasmi, dia ada dua. Dia ada tam dan dia ada naqis. Maksudnya kita ada haddun tam, kita ada haddun naqis, kita ada rasmun tam, kita ada rasmun naqis. Tapi lafzi ada satu. Jadi ada berapa? Lima. Takrifnya ada lima jenis. Tiga secara ringkas, lima secara terperinci.
Okay, lafaz ini paling jelas, kita tak akan dibincangkan. Maksudnya, takrif serti dengan menggunakan lafaz serti yang bincang panjang pada had dan qasm. Okay, masuk pada baik yang berikutnya. Dia kata falhaddu bil jinsi wal fasli wa qa'an wal rasmu bil jinsi wa khalsatin ma'a. Dalam matan, sebab dia kalau tengok pada matan baik yang ketiga dia sebab apa? Wana kisul haddi. Pada matan yang keempat dia sebut wana kisul rasmi. Jadi dalam matan dia tak taksimkan had dan rasam kepada tab dan naqis, tapi kita faham daripada baik yang ketiga ada sebut naqisul haddi, baik yang keempat ada naqisul rasmi. Jadi apa? Baik yang kedua falhaddu tu yang dimaksudkannya adalah haddun tam. Kalau tengok pada syarah sikit, alhaddu keluar kurungan disebut apa? Falhaddu attamu. Maksudnya ta'rif dengan had yang sempurna bil jinsi wa faslin waqa'a. Okay. Kalau nak dapatkan ta'rif tersebut, ta'rif bil haddi, dan bil haddi tersebut yang kita bil haddi tam, dia mesti ada jinsun. Ini juga tak disebut dalam matan, ada dalam syarah. Qarib bersama faslun qarib. Itu kata penting ini yang kita ingat semalam lah, kuliah anima. Kita ada jinsun, kita ada faslun, kita ada naw'un, kita ada aradun, dan kita ada khasah. Khasun tu adalah khasah, sama dah. Satu-satu ta'rif akan dinamakan sebagai haddun tam kalau dalam ta'rif tersebut berjaya mendatangkan jinsun qarib dan faslun qarib. Semula kita bincang, jinsun ada tiga. Ada jinsun qarib, ada jinsun wasat, dan ada jinsun ba'i. Ingat kita jinsun. Jadi kita bincang jinsun-jinsun ni adalah salah satu daripada kuli, kan, daripada kuli yang mana kalau kita sebut kita akan nampak gambarkan banyak perkara bawah dia, dan perkara-perkara tersebut hakikatnya berlainan. Selagi mana hakikat perkara tersebut berlainan, kita akan panggil dia jinsun. Kalau nak sampai kepada bawah sekali pecahannya, dan pecahan tu sampai kepada juzuk-juzuk yang hakikatnya sama, ketika tu kita nama dia sebagai naw. Okay, jadi dalam hadun tam, contohnya contoh yang biasa dalam ilmu mantik, ketika kita nak ta'rifkan al-insan menggunakan hadun tam, kita kena datangkan jinsun qarib dan faslun qarib. Ini kita punya perbincangan semalam al-kuliah yang lima. Sebab untuk sampai kepada manusia, kita ada banyak jinsun, tapi kita kena pilih jinsun yang di atas insan. Sebab al-insan ni kita panggil sebagai naw. Sebab bawah insan kita ada Muhammad, kita ada Amru, kita ada Fatimah, tapi kesemua hakikat setiap individu tersebut adalah manusia. Jadi hakikatnya sama. Jinsun ni hakikat setiap yang berada di bawahnya mesti berlainan. Jadi perkara yang paling dekat dengan insan di atasnya adalah haiwan. Jinsun yang paling hampir, kita panggil dia sebagai jinsun qarib. Sebab apa? Bahawa haiwan ni kita ada insan, kita ada faras, kita ada tuyur, kita ada asad, apa-apalah. Tapi setiap apa yang disebut tadi berlainan hakikat. Jadi oleh kerana haiwan ni adalah jinsun yang paling hampir, kita gunakan ini sebagai juzuk pertama dalam ta'rif. Al-insanu hayawanun. Jadi kita buat al-insanu hayawanun, itu juzuk pertama dalam ta'rif. Kita dah keluarkan paling kurang sebahagian perkara lah, walaupun dengan perkataan haiwan tadi masih merangkumi haiwan-haiwan yang lain. Haiwan di sini kita masukkan apa sebagai benda yang bernyawa. Lalu kita kena datangkan faslun qarib. Apa dia faslun? Faslun ni semalam kita kata apa? Faslun ni adalah perkara yang duduk pada jawapan apakah perkara yang membezakan dia daripada yang lain yang berkongsi dengan dia pada jisun qarib tadi. Kita pun datang natiqun. Natiqun ni maksud berfikir. Maksudnya dalam mentakrifkan satu perkara, pertama sekali kita datangkan jinsun. Tapi dengan jinsun tersebut, kita kena pilih jinsun yang paling hampir,
Oleh kerana jinsun tadi masih merangkumi mungkin 10, mungkin 20 perkara, kita kena datangkan satu perkara faslun-faslun ni bahasa Arab, kita maksud putus. Perkara yang memutuskan dia daripada perkara-perkara yang dia berkongsi atas nama haiwan. Sekarang ni manusia juga adalah haiwan, kuda adalah haiwan, burung adalah haiwan. Jadi macam mana nak keluarkan binatang-binatang tersebut untuk kita dapatkan takrif tepat bagi al-insan, datangkan faslun yang paling hampir, apa dia? Berfikir. Nak tipu ni nak maksud berfikir. Jadi dengan faslun yang satu, takrif ni telah pun dinamakan sebagai hadul takrif yang paling sempurna, level yang nombor satu. Semalam kita ada sebut, kadang-kadang tak semestinya satu perkara kita dapat datangkan satu faslun dan kita dapat berjaya keluarkan dia daripada lingkungan tu. Kadang-kadang dia memerlukan kepada dua faslun, kadang-kadang dia memerlukan kepada tiga faslun ataupun empat. Tu kadang-kadang takrif panjang. Bila takrif panjang, perkataan pertama tu je kita namakan sebagai jinsun. Perkataan kedua kita akan sebut dia faslun awal. Perkataan ketiga kita kata faslun sani. Perkataan yang seterusnya faslun robek. Begitulah seterusnya. Okay, tapi dalam mentakrifkan al-insan dengan menyebut naqiq terus terkeluar haiwan yang lain, jadi titiklah takrif tu. Tak semestinya hadun tam ni kena satu fasal, tak. Mungkin dengan dua fasal ataupun tiga fasal, asalkan faslun-faslun tadi kepari dia dinamakan hadun tam. Boleh? Itu dia kata fal haddu bil jinsi wa faslin wa qa'a. Jadi takrif dengan had tam mesti ada jinsun dan faslun qarib. Dia tinggal dulu hadun naqis. War rasmu, keratan yang kedua, war rasmu tu juga yang dimasukkan adalah rasmu tam ni. Sebab apa? Naqis tam dengan naqis rasam dia akan sebutkan pada matan seterusnya. Dia kata apa? Ar rasmu bil jinsi wa khassatin ma'a. Rasam ni hasil daripada jinsun qarib, tapi bukan dengan faslun, tapi dengan khassah. Khassah ni dalam pembahagian kita semalam yang khass tu lah. Tapi khass semalam sebab dalam matan tu tak boleh nak tambah huruf, dia buang tak. Tapi nama asalnya adalah khassah. Kan semalam kita ada zati dengan aradi. Kundi yang lima tu ada perkara yang zati, ada yang aradi. Yang zati adalah jinsun, faslun dengan naun. Yang aradi kita ada rasmun dengan khassun. Khassun tu nama sebenarnya adalah khassah. Apa beza semalam arad dengan khassah? Arad tu sifat umum, khas sifat khusus. Jadi mana itulah? Arad sifat umum, khas sifat khusus. Okay, jadi kalaulah kita nak talihkan manusia dengan menggunakan rasmul tam, kita akan berkata al-insan jinsun qarib, dia tetap haiwan. Dan kita cari satu sifat yang khas untuk manusia, tapi bukan berbentuk zati, berbentuk luaran. Kita kata dahik, gelak. Tahu. Jinsun qarib bersama khasah. Khasah tu sifat, tapi sifat tersebut khas bagi dia sahaja. Maksudnya dia berbanding dengan binatang-binatang lain, sebab kita guna haiwan tadi. Kita namakan dia sebagai khasah. Okay, ta'rif yang menggunakan jinsun qarib dan khasah, kita namakan dia sebagai ta'rif birrasmi at-tam. Datanglah kalau contoh-contoh yang lain nak datangkan, nak gambarkan macam mana benda tersebut. Okay, haddun naqis. Mata seterusnya, wa naqisul haddi bifaslin. Boleh tadi? Haddun tam mesti ada jinsun qarib dan faslun qarib. Rasmun tam mesti ada jinsun qarib bersama khasah. Okay, dalam bait yang berikutnya, wa naqisul haddi bifaslin. Macam mana kita nak tahu satu ta'rif tersebut adalah ta'rif bil haddin naqis? Bifaslin. Maksudnya apa? Mana-mana ta'rif yang hanya datangkan faslun sahaja.
mana-mana ta'rif yang dia tak datangkan jinsun, dia terus datangkan fasdun. Ketika tu nama dia sebagai adun naqis. Lepas dia kata al-insan naqiqun. Manusia ni adalah yang berfikir. Ketika tu had tersebut, ta'rif tersebut kita namakan dia sebagai adun naqis. Maksudnya dia datangkan fasdun sahaja. Hadun tam mesti ada jinsun qarib dan faslun qarib. Rasmun tam mesti ada jinsun qarib bersama khassah. Hadun naqis sama ada didatangkan faslun sahaja. Ataupun faslun contoh misalnya naqtul. Ataupun jinsun ba'id bersama faslun. Dia tak datangkan jinsun qarib, tapi dia datangkan jinsun ba'id. Contoh al-insan disebut apa? Dia tak sebut haiwan, disebut jismun. Nah, okay, kita dah laka kan, manusia nak boleh sampai ke al-insan tu dia ada jismun. Lepas tu kita kata namin. Lepas tu kita kata muharik bil iradah tu sampai hayawan. Jadi kalaulah ta'rif tersebut dia sebutkan jisun yang bukan qarib, tapi dia tanggap jisun yang jauh, walaupun bersama faslun yang qarib, ketika tu dinamakan sebagai haddun naqis. Jadi haddun naqis ni ada dua gambaran. Sama ada disebut faslun sahaja. Seperti contoh dia kata, apa dia insan? Disebut naqiqun. Ataupun dia datang dengan jinsun, tapi jinsun tersebut bukan jinsun yang qarib, tapi jinsun yang bani. Contohnya dia kata insan, jismun naqiqun. Ketika tu ta'rif tadi dipanggil sebagai haddun naqis. Balik. Boleh saya kata? Dengan seterusnya, wana kisu wasmi biho sotin fakat. Sifir lebih kurang je. Bila nampak naqis dengan naqis ni, hampir sama. Cuma beza dia, bila rasmu, ras mesti ambil sama ada khas sama dengan arat. Had mesti ambil fason, fasdun. Jadi, rasmu ni sama ada dia ambil khasah sahaja. Khasah fakat. Fakat tu maksudnya sahaja lah. Contoh, dia tak ada kat insan. Al-insanu kita dah tahu dhahikun, orang yang benda yang, oh, perkara yang boleh ketahu. Qasatin faqat. Ataupun bersama jinsun ba'i campur dengan khassah. Maksudnya al-insan dia kata apa? Jismun dhahik. Okay, jadi kalau perhati daripada perkara-perkara ni, kita akan nampaklah faedah kuliat al-khams yang kita sebut semalam. Tapi kita tak jumpa now eh. Kita ada jumpa jinsun, kita ada jumpa faslun, kita ada jumpa khasah. Harap pun tak ada tu.
Dalam takrif dia mesti datang dengan khosah. Arad, sebab arad ni berkongsi, sifat yang berkongsi tak boleh datang dalam takrif. Naud tu sendiri adalah benda yang ditakrifkan lah. Sebab naud-naud ni yang terhasil daripada jinsun dan faslun tadi. Al-insan tu sendiri merupakan naud. Kalau lafzi ni kita ambil, kalau takrif sama kita ambil al-insan. Ya. Al-Bashar. Kita panggil takrif bil lafzi. Takrif ni ada ada lima jenis lah. Kalau takrif tadi berjaya menantangkan jinsun qarib bersama faslun qarib, ketika tu kita namakan sebagai haddun tam. Kalau lah takrif tadi hanya mendatangkan faslun sahaja ataupun faslun bersama jinsun ba'id, dia adalah haddun naqis. Kalau lah ada jinsun qarib bersama khasun ataupun khasah, namakan sebagai rasmun tam. Kalau lah hanya ada khasah ataupun khasah bersama jinsun ba'id, dia nama sebagai rasmun naqis. Kalau takrif tadi menggunakan kalimat seerti, kita panggil takrif bin lafzi. Okay. Masuk lagi kalimatan tadi. Kita ada wana qisul haddi yang ketiga. Wana qisul haddi bi faslin. Ta'rif dengan haddun naqis, sebab dia dalam matan dia dahulukan perkataan naqis. Sebenarnya dia haddun naqis. Nah, haddun naqis tu dengan faslun sahaja, bi faslin titiklah. Au ma'a jinsin ba'in ataupun bersama jinsun ba'in. Maksudnya haddun naqis, ta'rif adalah ta'rif dengan faslun ataupun faslun bersama jinsun ba'id. La qaribin waqa'a, bukan jinsun qarib. Maksudnya ta'rif yang kita namakan sebagai ta'rif haddun naqis sama ada dengan faslun sahaja ataupun faslun bersama jinsun ba'id, bukan faslun bersama jinsun qarib. Sebab kalau jinsun qarib dia akan jadi haddun tam. Yang seterusnya, wana kisur rasmi bi khasatin faqat. Rasmun naqis pula, ta'rif dengan menggunakan khasah, sifat khas. Sifat khas bagi benda yang kita nak ta'rifkan tadi. Contoh kita kata manusia gelak. Manusia kita ta'rifkan dengan orang yang gelak. Ataupun, au ma'ajin sin ab'adin qadir tabat. Ataupun kita sama, kita satukan dengan khasah tadi dengan jinsun ba'i. Jinsun ba'i untuk manusia adalah jismun. Kita kata jismun dahikun. Ketika tu ta'rif tersebut kita panggil ta'rif rasmun naqis. Okay, jadi mana-mana definisi yang dalam ilmu apa sekalipun, dalam fiqah pun kita tatbik lah. Kalau ta'rif tersebut, mula-mula sekali kita tengok dia gunakan zatiyat ataupun aradiyat. Adakah perkara tersebut merupakan perkara zati bagi perkara yang ditarifkan ataupun perkara yang luaran? Daripada situ boleh tasbih. Adakah ta'rif tersebut had ataupun ras? Kalau sempurna dua-dua, ketika tu haddun tam atau... Kalau semata-mata lafaz, ketika tu ta'rif tersebut adalah ta'rif bil lafzi. Lima dulu aja. Tak ada yang lain. Yang terakhir, wama bil lafziyin ladaihim syuhira. Yang kelima, kalau pecah secara detail, mana-mana ta'rif yang menggunakan lafaz ladaihim syuhira, masyhur di sisi mereka, sisi ulama kadang-kadang menggunakan sebahagian benda dengan takrif lafaz. Tabdil, macam mana nak kenal? Tabdilu lafzin bi radifin ashhara. Tabdil tu maksudnya menggantikan satu lafaz bi radifin dengan lafaz seerti
asyhara yang lebih masyhur. Maksudnya ta'rif bil lafzi ni apa? Menggantikan satu lafaz dengan lafaz seerti yang lebih masyhur. Itu ta'rif bil lafzi. Maksudnya kalimat yang perlu ditarifkan tersebut sukar, jadi kita datangkan satu kalimat seerti yang lebih masyhur. Maksudnya tak perlu kepada jinsun, tak perlu pada faslun, tak ada arad, tak ada khas dan sebagainya. Contoh dalam syarah dia bagi al-burru. Al-burru ni gandum tapi kadang kurang makruf. Al-burru huwa al-qum. Al-qum hu tu juga adalah gandum. Tapi penggunaan al-qum hu sebagai gandum tu lebih masyhur daripada al-burr. Dia kataan baru tu tukar je baris. Ada al-bir, al-bar, al-burr. Birrun kebaikan, barun daratan, bur jadi gandum. Habis sekat tu pembahagian al-mu'arrif ataupun al-mu'arraf, benda-benda yang kita nak ta'rifkan. Ada lima jenis. Yang baik yang ke-6, ke-7, ke-8, ke-9 dan ke-10 ni, lima baik yang terakhir ni syarat-syarat dalam kita nak, syarat-syarat yang perlu ada apabila kita nak buat ta'rif untuk satu perkara. Ataupun syarat-syarat yang boleh kita tolak mana-mana ta'rif yang dilakukan bila ada perkara-perkara yang disebut ni. Step baik yang ke-6. Kata apa? Wasyartu kullin an yura muttaridan. Wasyartu kullin. Wasyartu kullin. Syarat setiap satu. Kullin tu setiap satu. Dia sebenarnya kullin. Bila ada tanwin. Kullin tu. Tanwin tu sebenarnya tu ganti daripada perkataan yang dibuang. Maksudnya apa? Syarat bagi setiap satu ta'rif bil haddi, ta'rif bil rasmi yang disebut tadi, setiap satu daripada had dan rasm. Maksudnya ayat-ayatnya, وَشَرْتُ كُلِّنْ مِنَ الْحَدِّ وَمِنَ الرَّسْمِ. Syarat setiap satu daripada ta'rif bil haddi dan ta'rif bil rasmi. Okay, letak nombor satu. Syarat yang pertama dia, أَنْ يُرَى مُطَّرِدَ. مُطَّرِدَ tu syarat yang pertama. أَنْ يُرَى مُطَّرِدَ. Apa dia muttaridan? Muttaridan ni, selama mana ada ta'rif tersebut, akan adanya perkara yang ditarif tadi. Dengan kata lain apa? Muttaridan ni, contohlah dua patah perkataan, ta'rif tadi. Dengan dua patah perkataan tadi, dia berjaya menghalang daripada afrod yang lain untuk masuk dalam ta'rif tersebut. Contoh, kita tarifkan al-insan sebagai hayawanun natiqun. Okay, dengan hayawanun natiqun, tarif tadi berjaya menghalang daripada selain daripada manusia untuk masuk turut dalam tarif tersebut. Kalau saya kata hayawanun, contohnya kita kata hayawanun mashin, contohnya hayawan yang berjalan. Ketika tu tarif tadi tak mutadik, sebab apa? Tarif tadi masih masuk manusia. Masih masuk kuda, apa-apa binatang yang berjalan. Tarif tadi, mesti digunakan perkataan-perkataan jinsun ataupun fasdun ataupun kuli-kuli yang lain. Tetapi berjaya menghalang daripada perkara yang tak sepatutnya masuk, masuk dalam perkara yang nak ditarifkan tadi. Nak tatbik dengan contoh yang lain tu tak terlintas. Bagi nampak jelas. Bila yang situ maksudnya muttaridan ni, kita gunakan perkataan yang berjaya menghalang daripada perkara yang bukan termasuk dalam perkara yang kita nak tarifkan tadi, boleh masuk dalam tarif tersebut. Itu kita panggil sebagai muttaridan nombor satu. Muttaridan. Okay, perkara yang kedua, munakisan. Munakisan tu syarat yang kedua. Munakisan ni pula macam mana? Okay, tarif yang pertama sekali, kita kena berjaya, barulah kita namakan sebagai ta'rif itu sempurna. Yang pertama sekali, kita berjaya menghalang perkara yang bukan kita nak ta'rif, memasuki dalam ta'rif tersebut. Itu yang pertama, mutarif. Yang kedua, munakis. Kita berjaya meletakkan ta'rif yang merangkumi ke semua afrod benda yang kita nak ta'rif. Contohnya, kalau benda tu ada 9, kita kena berjaya datangkan ta'rif yang merangkumi ke 9 perkara tersebut. Contohlah dalam
satu benda tu contoh fa'il kan, dalam bahasa Nahwu kita ada fa'il. Fa'il ni ada contoh ada 2-3 jenis. Kita kena datangkan takrif yang merangkumi ketiga-tiga jenis tersebut. Beza dengan tadi. Yang tadi muttariq ni kita datangkan takrif yang berjaya menghalang daripada perkara yang tak sepatutnya masuk ke dalam. Munakis ni kita berjaya mencipta takrif yang mana takrif tadi, perkataan tadi merangkumi ke semua juzuk. Maksudnya kita nak cerita insan, kita berjaya, kita kena gunakan takrif yang merangkumi ke semua insan. Mungkin takrif tadi boleh kritik kan? Contoh orang cakap, al-insan hayawanun natiqun. Insan adalah benda yang bernyawa, yang berfikir. Contoh orang cakap, gila, orang gila tu. Okay. Kalau daripada sudut tu dia akan kritik. Itu dia kata takrif ni tak munakis. Sebab apa? Kamu kata kamu takrifkan manusia sebagai benda yang bernyawa, yang boleh berfikir. Kata ta'rif tu tak mun'akis. Apa maksud tak mun'akis? Ta'rif tadi tak menyeluruh kepada seluruh manusia. Sebab orang gila tak masuk dalam ta'rif ni. Sebab kita gunakan mufakir. Kita gunakan natik. Natik tu berfikir. Tapi ditolak. Sebab apa? Yang dimasukkan dengan natik di sini bukan natikun bil fi'li. Bukan berfikir secara, memang ada fikir tak? Kita ada bincang kan dalam tauhid ni. Kita ada suluhi dan kita ada tanjizi kan. Suluhi ni patut, tanjizi ni betul-betul buat. Yang dimasukkan, yang di sini adalah suluhi. Maksudnya benda yang bernyawa, yang asal ciptaannya itu, dia tu mampu berfikir. Orang gila pada asalnya patutnya dia tu mampu fikir, tapi sebab datang perkara-perkara tertentu menyebabkan dia gila, tak mampu berfikir. Tapi bukanlah masuk pada sini berfikir secara memang berfikir tak. Tapi berfikir tu mampu berfikir. Maksudnya kita terjemah sebagai benda yang bernyawa yang mampu berfikir. Barulah tadi kita panggil muttariq dan munakis. Muttariq sebab apa? Haiwanun natiq. Muttariq sebab apa? Kita tak boleh masukkan haiwan-haiwan lain dalam takrif ni. Munakis sebab apa? Kesemua individu manusia termasuk dalam takrif haiwanun natiq. Yang ketiga, zahiran. Zahiran tu nyata, jelas. Tak ada apa-apa lah. Maksudnya mesti menggunakan perkataan yang senang, jelas. Kita nak tarifkan benda, kita tak boleh guna perkataan yang lebih rumit daripada perkataan yang pertama. Kita tak faham yang satu, kita datangkan perkataan yang lebih sukar daripada yang pertama tadi. Benda tu biasanya berlaku pada ta'arif bil-lafzi. Kalau peringkat pertama tak belajar bahasa Arab, kita gunakan kamus Arab ke Arab, bukan Arab ke bahasa Melayu. Memang bala. Kita cari satu kalimat, dia akan terjemahkan dalam bahasa Arab, dan kita terpaksa mencari apa maksud kalimat tu pula. Lepas tu, kalimat yang ketiga tu apa pula maksudnya? Maksudnya dalam satu kamus tu kita belik pula muka surat yang lain pada takrif kalimat. Bukan suka sebenarnya, kalimat tu lagi senang, tapi kita yang tak tahu kalimat tersebut kan. Jadi apa maksud, contoh dia kata daraba, dia datang satu kalimat yang sererti dengannya, tapi kalimat tu pun kita tak faham, kita cari pula, dan kalimat tu diterjemahkan dengan kalimat yang ketiga lah yang lebih senang dalam bahasa Arab. Kalimat tu lebih senang, lebih difahami, tapi untuk peringkat orang yang ngaji bahasa Arab juga tak pernah dengar. Tapi kalau orang yang dalam mengaji bahasa Arab, dia melazimi dengan kamus bahasa Arab, dia cepatlah dapat vocab. Sama juga dalam kamus BI dan BI sekali pun, BI dengan BI kan. Dia akan BI dengan BI, BI yang kedua tu pun tak faham. Jadi itulah melawat-melawat tambah-tambah. Mesti kalimat yang digunakan istilah zahiran la ab'adan. Zahiran la ab'ada tu satulah. Maksudnya nombor tiga. Mesti menggunakan kalimat yang jelas, yang tidak jauh, yang tidak sukar, yang tidak rumit untuk difahami. Itu yang ketiga. Yang keempat, pada mata yang seterusnya, wala musawiyan. Wala musawiyan. Bila kita nak tarifkan satu perkara, kita tak boleh guna perkara yang sama. Musawiyan. Walaupun kita ada ta'rif bil-lafzi, kita tak kata sama. Kita cari benda yang lebih senang. Kita tak boleh guna sama. Sama ni ada dua. Sama ada memang dia kedua-duanya sama, ataupun kita tambah tidak. Contoh orang kata dia, apa dia gerak? Gerak ni tak senyap. Apa dia tahu ni tak jahil. Tak boleh ta'rif. Maksudnya ta'rif tersebut kita guna ta'rif bil musawi. Tak boleh. Ta'rif benda yang sama level. Biasanya senangnya kita tambah tidak. Orang tanya dia, apa benda ni? Dia cakap, bukan ni, lawannya. Apa dia buta? Buta ni tak celik. Itu tarif-tarif yang sama. Maksudnya, tarif kena jauh juga benda-benda ni. Kecuali, kalau sampai tahap darurat,
Yang seterusnya, wala tajawuzan, nombor 5. Wala tajawuzan. Dan tak boleh juga kita nak tarifkan satu perkara dengan menggunakan majaz. Benda ni dalam ilmu balaghah lah. Majaz. Majaz ni kalimat yang diletakkan bukan pada perletakan asalnya, tapi perletakannya yang lain sebab wujud persamaan bersama dia dan perletakan asal. Contoh singa kan. Singa digunakan untuk garam. Jadi perletakan tu bukan perletakan asal. Tapi majas yang tak boleh, majas yang tidak disertai dengan qarinah. Majas ni, majas, okay, kita tak boleh nak definisi satu perkara menggunakan majas, kecuali lah kalau majas tersebut didatangkan dengan qarinah. Contoh, ta'rif, contoh kata, apa dia? Ma huwal alim. Orang kita nak ta'rifkan seorang yang alim. Dia kata, al-alim huwal bahr. Alim ni adalah laut. Itu majas lah, dia gunakan majas. Dia nak samakan seorang yang alim seperti laut, daripada sudut laut ni memberi luas, banyak mengetahui. Jadi ta'rif tu tak boleh sebab dia gunakan majas tanpa qarinah. Kecuali lah kalau dia baharun dan dia tambah perkataan-perkataan yang lain yang boleh menyebabkan orang yang mendengar tak nampak baharun tu adalah baharun yang asal, yang maksudnya laut. Contoh dia kata, al-alimu baharun yudarris. Baharun yudarris, laut yang mengajar, ataupun baharun yusalli, laut yang bersembahyang, contohnya lah. Jadi perkataan yang kedua tu kita panggil dalam ilmu balaghah, panggil qarinah. Kalau ada qarinah, ketika tu ta'rif boleh kita guna ta'rif bil majaz. Tapi semata-mata dengan perkataan majaz, tak boleh kita nak datangkan dalam ta'rif. Ya. Yeah. Kesemua, kena cukup semua. Mesti cukup semua syarat. Maksudnya ada satu pun syarat tu pun ta'rif tadi tolak. Jadi kemungkinan kata ta'rif tu bin majaz tak, tapi ada majaz tapi ada qarinah. Tapi maksudnya ta'rif tak boleh langsung salah satu benda. Ta'rif, semua ta'rif dengan had ataupun ta'rif dengan rasb kena selamat daripada semua benda yang disebut ni. Pada awal kena mutarid, kena munakis, kena lafaz yang zahir, tak boleh musawi, tak boleh majaz. Berapa saya kata lima? Lima. Maksudnya yang kelima, jangan gunakan perkataan-perkataan berbentuk majaz. Kena guna hakikat. Kalau nak pilih majaz, kena ada qarinah. Macam tadilah, al-alimu kita kata bahrun yasumu, ataupun bahrun yusalli, ataupun bahrun yamshi alal ard. Ketika tu tak apa. Yang seterusnya, yang keenam, wala bima yudra bimahdudin. Potong sekat tu, wala bima yudra bimahdudin. Wala bima yudra bimahdudin. Tak boleh juga kita nak ta'rifkan dengan perkara yang kita fahami dengan ta'rif. Maksudnya apa? Perkara tersebut disebut, kita datangkan ta'rif satu perkara, dan perkara tersebut untuk memahaminya kita perlu faham apa yang kita nak ta'rifkan tadi. Maksudnya, ada berlaku daur di situ. Contoh dia, kita ambil, ada contoh tak? Di contoh daur ni, kalau biasa orang bagi contoh, telur dengan ayam. Telur dengan ayam, mana dulu? Telur dengan ayam kan? Itu contoh daur. Daur ni pusingan. Kalau orang tanya kita, telur dengan ayam, mana dulu? Maksudnya, kalau orang cakap telur, kita cakap telur pada ayam, daripada telur. Maksudnya itu, maksudnya setiap satu tu terhenti mengetahui kita nak faham dia dengan satu yang lain. Maksudnya boleh kita katakan, apa dia ayam? Ayam adalah telur. Telur tu, pada hakikat kita nak tahu, kita perlu tahu juga ayam. Mesti wujudnya ayam baru ada telur. Maksudnya, tak boleh datangkan ta'rif. Yang mana ta'rif tersebut, kita kena faham ta'rif tu bila kita faham apa yang benda yang kita nak. Jadi, tak ada faedah. Maksudnya, wala bima yudra bimahdudin. Tak boleh kita nak datangkan ta'rif
dengan perkara yang mana kita akan faham dia selepas kita faham. Contoh kita kata al-insan, kita sebut satu perkara yang mana kita hanya faham selepas kita faham insan. Jadi tak akan datang faham, sebab setiap daripada satu tu masing-masing bergantung kepada yang lain. Ha, jadi tak boleh kita nak datangkan satu perkara yang mana memahaminya tu terhenti kepada untuk memahami perkara yang kita nak takrifkan tadi. Sebab perkara tu belum difahami. Jadi dia perlu datangkan perkataan yang lain. Tak boleh nak datangkan, cuma tak tergambar. Dalam syarah pun tak ada contoh. Tapi kalau contoh biasa nak faham apa yang contoh tawakuf tu tadi, macam tadi lah. Telur dengan ayam tadi. Telur dengan ayam. Wajah masing-masing bergantung. Contoh macam cakap lah. Okay. Apa dia, contoh orang ni tak faham langsung, apa dia maksud bapa? Bapa orang yang ada anak. Padahal anak dan bapa tu, anak dan bapa tu perkara yang saling perlu memerlukan. Seorang tu tak dinamakan bapa kecuali ada anak, dan anak tak dinamakan anak, diri dia tak nama anak kecuali dia ada ayah. Tapi okay, kita tak boleh lah takrif bapa dengan benda yang bergantung untuk faham tu kepada memahami perkara tersebut. Kita tak boleh kata bapa yang ada anak, kita akan cari maksud yang lain. Tak boleh. Cari maksud yang bima yutra bimahdud, perkara yang kita akan faham selepas kita faham perkataan tersebut. Tak boleh. Sebab apa? Dia tak faham lagi apa maksud anak tu. Jangan gambar kita dah faham tak? Dia tak faham apa maksud bapa dengan maksud anak. Kita terjemahkan bapa tu dengan orang yang ada anak. Dia tak faham pun lagi apa anak. Sebab anak tu terhenti juga nak faham apa dia anak. Anak ialah orang yang ada bapa. Jadi takrif tu pun pusing. Apa dia bapa? Bapa orang yang ada anak. Anak orang yang ada bapa. Jadi takrif tu pusing. Dan orang tu tak tahu kedua-dua maksud. Tak boleh. Jadi dia kena datangkan takrif untuk setiap satu. Yang tidak, setiap satu tu bergantung kepada yang lain. Itu yang keenam. Tak boleh datangkan takrif perkara yang bergantung setiap daripada mu'arif dan mu'arraf. Mu'arif benda yang takrif, mu'arraf benda yang nak ditakrifkan. Yang ketujuh yang kita ambil semalam, wala mushtarakin. Wala mushtarakin, tak boleh juga gunakan kalimat mushtarak dalam takrif. Apa dia mushtarak semalam? Kita ada lima. Kita ada tawatuk, kita ada tasyakuk, kita ada takhaluf, kita ada ishtirak, dan kita ada taraduf semalam. Apa dia mushtarak? Ya. Mushtarak dalam nisbatul lafz lil ma'ani semalam. Satu lafaz banyak maksud. Itu dia masukkan musyarak. Satu lafaz banyak maksud. Kenapa tak boleh pakai? Sebab lafaz tu diguna pakai untuk banyak maksud. Ketika tu tak bolehlah kita nak gunakan untuk tarikh. Tarikh ni kita kena datangkan satu perkara yang putus. Kalau satu perkataan tu digunakan atas dasar musyarak, ada satu lafaz tadi, contoh kita bagi semalam, mangga kan? Mangga kita guna untuk kunci, kita guna untuk buah. Kita kalimat tersebut kalimat musyarak, tak boleh digunakan dalam tarikh. Kalimat-kalimat yang diragui maksudnya boleh ada ihtimal banyak, ketika tu tak boleh digunakan. Minal, tapi minal qarinati khala mushtarakin minal qarinati khala. Maksudnya lafaz mushtarak minal qarinah tu daripada qarinah khala sunyi. Maksudnya apa? Tak boleh guna mushtarak yang sunyi daripada qarinah. Tak boleh guna lafaz mushtarak yang sunyi daripada qarinah. Ni maksudnya pada kalau terjemah Melayu qarinah, Bukti lah. Kita kata bukti. Boleh dia guna mushtarak, tapi ketika mana kalau mushtarak tadi didatangkan bersamanya bukti yang kita tak dapat gambarkan. Contoh mushtarak, lafaz tu ada lima maksud. Dia datangkan lepas kalimat tersebut perkara yang mengeluarkan empat yang lain. Ketika tu tak apa untuk dia datangkan dalam takrif. Datangkan apa-apa yang mengeluarkan kalimat-kalimat mushtarak yang sama erti dengan dia. Terus malam dalam bahasa Arab kita guna ainun. Sebab ainun ni maksud asalnya mata. Tapi ainun ni boleh juga diterjemah sebagai matahari. Boleh diterjemahkan sebagai emas. Tapi bila orang tanya kita mahwa syams, kita kata ainun. Tak boleh lah. Kecuali kita kata ainun, kita kena tambah ainun tatlu' fil fajri. Maksudnya terbit pada subuh. Maksudnya kena tambah qarina selepas tu. Semata-mata kalimat ainun tu sendiri tak boleh nak jadikan juzuk dalam takrif tanpa qarina. Itu yang ke-7. Mushtarak yang ke-7. Yang ke-8,
wa indahum min jumlatil mardudi wa indahum, di sisi mereka, di sisi ulama lah, tak kira mantik ataupun semua ulama, min jumlatil mardudi, daripada perkara yang ditolak dalam ta'rif, min jumlatil mardudi, daripada jumlah perkara yang ditolak dalam kita nak definisikan satu perkara, antadkhulal ahkamu fil hududi, antadkhulal ahkamu fil hududi, kita masukkan hukum dalam satu perkara, antadkhulal ahkamu, kamu masukkan hukum-hukum fil hududi dalam ta'rif. Hudud tu jamak kepada had, maksudnya ta'rif lah. Kamu masukkan hukum dalam ta'rif, maksudnya orang tu nak tahu satu perkara, zat perkara tersebut pun masih tak diketahui, kita datangkan hukum perkara tersebut. Contohlah kalau dalam nahu, contohnya hakikat fa'il masih tak diketahui, dikatakan fa'il huwal marfu', di antara benda yang ditolak lah pada hakikatnya. Dalam ta'rif, mendatangkan hukum dalam mendefinisikan satu perkara yang sebenarnya hakikat perkara tersebut pun belum diketahui. Dia tahu contohnya tu. Kata contoh kita kata apa ma huwa al-fa'il, dia pun cakap al-fa'il huwa ismul marfu'. Patutnya dia kenalkan dulu apa dia hakikat fa'il, tapi dia datangkan dalam ta'rif tersebut hukum fa'il. Itu di antara benda yang ditolak juga dalam ta'rif. Sebab hukum-hukum ni perkara yang kita ambil setelah mana kita dapat tasawurkan perkara tu secara sempurna, barulah kita fikir apa dia benda tu, kita dah kenal dia apa hukumnya, baru kita akan tanya hukum. Jadi kalau kita masukkan hukum dalam ta'rif, tak kenalah, sebab kita nak tahu terlebih dahulu apakah hakikat perkara tersebut, baru kita akan tanya hukum. Jadi di antara perkara yang ditolak juga adalah memasukkan hukum hakikat perkara tersebut dalam ta'rif, sebab yang kita perlu dahulukan adalah hakikat terlebih dahulu. Itu yang ke-8. Okay, baik, yang terakhir dalam bab al-mu'arrafat atau al-mu'arrifat, qawl syarih, wala yajuzu fil hududi dhikru aw, wala yajuzu fil hududi dhikru aw, yang ke-9 ni. Tak sebenarnya tadi wala musawiyan tadi, dia sebenarnya semua sekali 8, mutariq 1, munakis 2, zahiran tu 3. Okey, zahiran tu 3 kan, la ada wala musawiyan tu cuma syarah kepada zahir, maksud 3 dulu, 3 maksudnya apa, kalimat tersebut mesti zahir, jangan digunakan kalimat yang sukar dan jangan juga kalimat yang sama erti yang tak ada beza langsung. Kedua-dua tu 3 lah. Majas tu nombor 4. Tajawuzan yang ke-4. Wala bima yudra bimahdud yang ke-5. Mushtarak yang ke-6. Yang bi yang antadkhulal ahkam tu yang ke-7. Yang terakhir yang ke-8. Wala yajuzu fil hududi dhikru aw. Tak boleh dalam ta'rif kita sebut perkataan aw. Tak boleh dalam ta'rif disebut perkataan au atau. Okey. Au, tapi au yang dimasukkan di sini adalah au, au dalam bahasa Arab. Dia ada au li syak, ada au li taqsim. Au yang tak bolehnya adalah au li syakki. Yang tak boleh ya. Contohlah. Kalau dalam ta'rif hukum, kalau kita ambil dalam mukaddimat baru ni, ta'rif hukumnya apa? Isbatu amrin li amrin au nafyuhu anhu. Hukum-hukum ni adalah mengisbatkan satu perkara bagi satu perkara ataupun menafikan perkara tersebut. Ada au. Tapi au di situ bukan au li syaki. Au tu au taqsim. Maksudnya hukum ni sama ada mengisbatkan satu perkara ataupun menafikan satu perkara. Mengisbat tu pun hukum, menafikan tu pun hukum. Tapi au tu tak ada masalah. Au yang masalah ni au li syak. Contohnya dia tak adakan satu perkara, dia tak yakin mana satu. Dia kata yang ni au datang yang kedua, mungkin au yang ketiga, mungkin ta'rif ni, mungkin ni, atau au yang dengan maksud syak, atau yang dengan maksud syak tu yang tak boleh dimasukkan dalam ta'rif.
Tapi kalau au untuk taksim tu boleh. Okay, waja'izun fir rasmi fadri ma rawa. Okay, macam ni. Balik. Kalau ta'rif tu, kita ada dua tadi kan? Kita ada ta'rif bil haddi, kita ada ta'rif bil rasmi. Al-hudud tu jamak kepada had. Okay, wala yajuzu fil hududi zikru aw. Tak boleh kita masukkan dalam ta'rif bil haddi, yang mana ta'rif dengan jinsun qarib dan faslun qarib, ataupun ta'rif dengan faslun sahaja, ataupun jinsun ba'id bersama faslun. Ta'rif bil hudud tu sama sekali tak boleh letakkan aw. Ta'rif yang memang dalam hudud, sebab ta'rif bil haddi ni perkara yang putus, mesti ada satu secara ta'in. Tapi waja'izun fir rasmi fadri ma rawa. Kalaulah ta'rif tersebut kepada taksim, ta'rif tersebut kita guna, kita kena gunakan ta'rif bil rasmi. Kita ada dua ta'rif tadi kan, bil had dengan bil rasm. Kalau dalam ta'rif bil haddi, tak kira lah awli taksim ke ataupun awli syaka, memang tak boleh. Memang tak boleh guna. Awli taksim, yang boleh guna awli taksim untuk guna dalam rasm. Tapi kalau awli syak, memang tak boleh guna. Tak mana-mana sekalipun. Ha? Kira ta'rif berasmi. Berasmi. Ayat yang sebelum tu, ya tak? Al-hudud yang sebelum tu, mutlak. Al-had dengan masuk al-ta'rif. Bukan al-had dengan masuk al-had. Ya. Yep. Okey, ada khilaf lah kat situ sebenarnya kalau tengok dalam kitab ni tu. Yang mengatakan tak boleh guna ta'rif had dengan aw tu ada khilaf. Pendapat musannif ni, pendapat yang buat matan ni, dia kata dalam hudud, dalam ta'rif bil haddi memang tak boleh guna aw sekali. Tak kira lah aw ditaksim ataupun. Tapi kalau Syekh Zakaria Al-Ansari kata boleh. Boleh dalam hudud nak menggunakan aw ditaksim. Tapi kalau mengikut masuk matan dan mengikut kehendak Imam Akhdari yang dimasukkan, dia kata dalam ta'rif bil haddi tak boleh ada aw sekali, sama sekali. Waja'izun fi rasmi, dan boleh ada aw tersebut dalam ta'rif bil rasmi. Fadri ma rawau, dan fahamilah apa yang mereka riwayatkan. Fadri ma rawau tu nak sempurnakan baiklah. Fahamilah apa yang mereka riwayatkan. Kita jadi ada 8 syarat lah untuk ta'rif tadi tidak ditolak. Okay, sampai situ habis qismu tasawur, habis bahagian tasawur. 3 hari lah kat tasawur. Tak ada tasdiq. Tasawur tu macam 1/10 lah. Dia punya tahap senang susah dia daripada tasdiq. Ya. Ustaz ada semalam, semalam. Padat sini. 3 malam lagi kan. Tak tahu sempat ke tak ada. Kita ulang kaji tasawur, ada masalah yang tak tahu. Tasdik kita masuk esok. Kita ada tanah kot, kita ada akas, kita ada kias, kita ada askal. Tak macam mana nak bagi 3 hari lagi kan? Tasawur pun 3 hari, tak sedih sebenarnya. Dia tak sedih pasal sekali ganda. Buat biasa ya, buat ikut matanya. Terus taksim-taksim dia. Baik.
Maksudnya dari segi taksim, ketika kita nak taksim kan jisun ada tiga kan, qarib, ba'in, wasat. Tapi dalam ta'rif asalkan dia wasat ke, dia ba'in ke, dia termasuk dalam hablun naqis ataupun nasmun naqis. Kalau sebenarnya perkara yang dapat hilang daripada dia, zat tu hakikat. Perkara memang diri dia tu sendiri. Berfikir tu memang merupakan, akal tu merupakan fakir bagi saya. Hakikat, dia hakikat dengan luaran. Gelak ni sifat luaran. Gelak dia maksudnya zati dengan aradi, perkara yang merupakan hakikat. Kalau kita cuma mahiyah, hakikat bagi perkara tersebut, al-mahiyah dengan al-arad. Biasanya setiap satu perkara dia punya macam faslun ni satu lah. Faslun yang sebab yang kita zati ni kita ada jinsun. Ya, maksudnya soalan tadi macam mana nak bezakan faslun dengan khassah? Tak. Ibarat soalan tadi saya ada khasnya. Macam mana kita nak beza di antara faslun dengan khassah? Dia ni kita cuma apa dia? Khassah. Faslun tu ciri khas. Khassah tu sifat khas. Ciri khas. Maksudnya ciri ni merupakan satu juzuk daripada hakikat benda yang kita nak tarifkan. Biasanya dia cuma ada satu. Khassah mungkin ada banyak. Selagi mana ada sifat-sifat yang khas bagi dia. Tapi faslun satu. Rasul, al-had dengan ar-rasul, tidak pada al-lafz. Sebab tarikh bilafz itu sebenarnya, sebenarnya pun dia tak dikira sebagai tarikh pun. Dia masukkan je dalam taksim tarikh. Pada hakikatnya dia bukan tarikh pun, dia cuma macam terjemahan seerti. Sebab tarikh ni definisi yang ni. Dia sentuh ni. Sejuk dah lah. Dah sejuk sungguh dah lah. Ini ada pisang. Dia ada cicak. Pisang. Masuk langsung dulu makan. Tapi perbincangan dia sama. Siap-siap, bahasa Melayu lagi susah. Ya ke? Tak lah, tak perlu nak selit pun. Ni biskut. Kau ni punya biskut tu. Tak buka lagi ni. Kau
Esok kita ambil tasdik. Kalau ambil pun macam tersangkut kot. Tersangkut.